As you can see here, we do have a woman cyclist. She's one of the participants and she's too eager, too excited. She could hardly wait any longer. Some do have a sleepless night thinking of cycling only. Cycling seems to be their passion. Assalamualaikum dan salam sejahtera bersama saya ialah apa matlamat kayuhan pada pagi ini? Saya bagi pihak warga polis daerah Sabak Menam mengalu-ngalukan kehadiran puan dan nasihat kayu dengan selamat. Terima kasih diucapkan. Kelihatan belakang ini adalah basikal mountain bike. Nampaknya basikal ini pun akan membawa beliau kayuhan dan harap beliau dapat mencapai matlamat dia, iaitu menjaga kesihatan. Terima kasih diucapkan.